Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 14 bulan 9 2024. Kami sekeluarga dan beberapa keluarga lagi nak pergi camping di mana di Hulu Yam. So nanti kita akan update di sana. So sebentar lagi dalam pukul 8.30 pagi kita akan gerak ramai-ramai. So kita konvoy. So kita akan jumpa di sana dan update di sana. Jumpa di sana. Hai baby. Hai baby. Zarif nama dia. Comel dia Zarif.
Dia duduk sini sambil duduk apa ni? Ni buku tidak boleh. Ada itulah. Silap dia. Silap mana silap? Ni Mi. Batu.
mantap Abu. Cari makan ya sukanya perut. Kalau kena kawan tu pakai gigi. Aku rasa besok akan cuti ya. Jangan tak. Kita ambil dua. Letak untuk letak atas ni. Jangan takut. Buka dalam. 5 kali tak? Hey!
Jangan pakai kadang keluar tadi. Tengok. Jangan situ lah kot. Jangan tak ada kan kat depan situ. Patutlah. Patutlah acam. Ada yang bawa acam. Ya, rupanya budak ni. Mana sebab tak bengok kak. Susu 3 kali kat CPU lagi. Ni dah pasal. Apa matikan lilin? Ada yang mandi ya pasang. Ada lah. Ada lagi ke kamu? Ada tu. Ada dua. Nak bantu bang, saya pulang esok boleh bang? Boleh adik. Kalau pulang esok, kan mesti kita pergi jam. Kakak, kaki naik, kaki naik. Abang Greg, abang Greg. Oh, ini santai kan? Penakut punya tak ni. Santai kawan. Lagi pantai. Takut. Santai ni kawan. Dapat kawan baru nah. Woi, lagi santai kawan. Pakai. Musim. Ela dunia kawan santai. Pakai. Kawan. Well. Woi, santai. Karena ini siapa? Jemput besar. Woi, santai kawan. Beok got kita beok. Bagot. Ya bagot. Ha, betul-betul paku belas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada B. Pasir eh? Pasir gila. Tak ada pasir. Aku belilah tadi. Kadang nak urung gigi tu. Kaki besar tu, kaki besar. Aku dengar di golok. Apa semua nak kau timbang tak lalu aku semua. Siapa yang bangun? Aku sabar kita barang. Mana gigi dia? Bagi Buat kali kan? Wah, payah dapat ni. Timbang yang paling besar. Tak, dah bagi berdua lah. Pamulang jadi perai bertanya kalau bak itu kecil apa tidak masalah pak nanti saja je ayat putih pakai tada. Kau pakai handphone apa patah balik tu? Aku kata nak jauh pakai bomret tu. Bagi abah dia yang tentu. Ayah nak lah. Orang mana mau tak nak Maggi aku Maggi. Tanya tak nak. Bagi sikit, ayah bagi sikit je.
Sebab bidang utama. Kau beli kat tahi betul mesin tu. Betul-betul lah. Faham tak? Paling ke belakang kat sana ni. Buka. Baik dah. Mana nak cabut? Kapan nak datang dia nampak tidur. Kita ni dia bak. Nak tu. Oh, ini mula-mula mengumpat ni. Mana mengumpat ni? Ha. Tak nak putih. Ni alam nak putih. Baik. Kalau tu Richard WhatsApp lah. Ini semua nak view lebih.
kawan